Rolling. Okey, panas panas panas. Kembali kita kepada Geotalk 2022. Tadi perbincangan tadi memang sangat sangat panas. Jadi kita cool sikit. Kita nak jemput kita punya mantan DKP Pinas, Tuan Shilpan Indra, untuk membicarakan tentang transformasi industri kreatif untuk masa depan. Jadi saya persilakan Tuan Shilpan untuk kebentas New Talk. Terima kasih. So kita direct lah, chill-chill aja. So apa ni, boleh tak Tuan ceritakan sikit macam mana kita dekat Malaysia ni untuk transformasi industri kreatif ni untuk masa depan kita ni? Maksudnya pendokong-pendokong kreatif ni, bukan saja pembikin filem, macam mana dia orang nak mentransformasikan industri ni? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Andrew. Satu yang saya, sebab saya dah mantan kan, so saya tidak akan cakap di luar sedikit. Saya dalam tempoh setahun dua ni, saya orang pada tiga orang semua bercakap tentang kita nak menang Oscar. Saya ada orang berharap sangat kita tak menang Oscar dalam tempoh dekat. Walaupun Pinas memperjuangkan kita mesti menang Oscar ni semua kan. Saya dalam tahun dua ni, saya berharap sangat kita tak menang Oscar. Sebab kenapa? Yang paling penting sekali untuk sebuah industri, tak kisah, sebab saya akan berkata dalam konteks industri kreatif kan, tak kisahlah itu termasuk filem, dokumentari, animasi dan sebagainya, bahawa yang paling penting adalah sebuah ekosistem yang baik. Dan selagi kita tidak mempunyai ekosistem itu, dan ekosistem itu tidak menyokong di antara satu sama lain, janganlah kita menauskan. Janganlah kita menang Oscar. Kita akan menghadapi masalah yang sangat besar. Bayangkan kita menang Oscar, okay? Tetapi kemudian okay, penonton kita mengatakan bahawa macam Pak Asal kata tadi kan, apakah kira sebuah filem yang baik kan? Tiba-tiba mengatakan okay, Mat Kilau adalah filem yang baik. Kita akan jadi sama kan? Tak siram kita pada sebuah filem yang baik, filem yang yang komersial yang baik pun, atau mungkin filem yang kurang baik, so kita tak jelas ke situ. Dan kita, kalau nak kata filem, sejauh mana kita, masyarakat kita boleh membaca filem dengan baik kan? Kita hanya sekadar menonton dekat program dan kita rasa oh, itu lagi kan? Tapi kita tak boleh membaca dengan baik. Dan ekosistem kita pula, tak kisahlah daripada mana agensi kita berada, kemudian kita berada, kita tidak menganggap bahawa industri kreatif sebagai satu agenda nasional. Walaupun kita ada dasar industri kreatif negara, dasar industri negara kita bagi pada tiga: industri kreatif multimedia, itu mengambilkan pada filem, dokumentari dan sebagainya. Kita ada industri kreatif seni budaya, itu merujuk kepada tarian, muzik dan sebagainya. Kita ada satu yang lagi, industri kreatif warisan, itu yang merujuk kepada restorasi dan sebagainya. Okey, benda tu ada, hanya pada saya ia sekadar sebuah dasar yang ada di situ. Tetapi untuk melaksanakan itu, kita memang ada masalah yang besar. Memang kita ada masalah yang besar. Katalah kita anggap filem kita ambil contoh Mat Kilau yang semua. Daripada satu sudut, kita akui bahawa Sam Suisu telah memainkan peranan yang baik untuk memberi tunjuk kepada kita bahawa sebuah filem komersial boleh sampai ke angka 100 juta. Itu yang baik. Dan kita boleh berbalas panjang tentang kualiti dan sebagainya. Itu satu hal yang semua. Tapi macam mana kita nak mengatakan bahawa selepas Mat Kilau barulah yang ini buat analisis, buat perbincangan. Di sini adalah sedikit merasakan bahawa oh, rupanya yang industri ni boleh dilihat daripada skop ekonomi yang baik lah, sebab dia dah boleh dapat 1 juta baru bila dah siap baru. Sebab pada peringkat awal dianggap bahawa filem ataupun Mat Kilau itu hanyalah sebuah agenda daripada pembara studio sahaja kan, maksudnya betul. Ya, dia bukan dilihat oleh orang tak ada dalam skop yang besar, so dalam skop yang sangat kecil. So selagi kita kekal dalam itu, so kita hanya akan dapat lagi filem yang lebih kurang begitu, ataupun kurang yang lebih kurang, yang mungkin akan jauh yang lebih rendah kutipan dia. So kita tak ada satu
satu agenda untuk melihat macam mana sebuah filem ataupun whatever apa saja produk untuk pergi lebih jauh lagi. Padahal saya secara saya peribadi saya menganggap bahawa kalau minta maaf saya kata saya tak percaya bahawa filem akan mencapai Oscar dalam tempoh yang terdekat, sebab saya rasa documentary whatever short film mungkin akan sampai lebih awal lagi. Dan saya kata itu kalau kita bercakap tentang ekosistem, sebab saya percaya bahawa laluan yang panjang yang kita laksanakan hari ini hanya berjaya sampai ke sini saja. Kita perlukan satu jalan lain untuk mencapai sukses yang baru. Mungkinkah sebab ekosistem ataupun agenda kreatif yang ada sekarang ni dia lebih kepada agenda sekadar ada. Maksudnya okey, kita ada satu bajet segini untuk semua pemain kreatif digunakan, tetapi bagaimana cara digunakan, macam mana cara ia dihabiskan, ia masih belum tentu lagi. Macam benda ni kita dah bincang di dalam New Talk yang masa festival film yang pertama. Bagi contoh di Busan lah. Maksud dia, di sana sudah ada satu ekosistem film di mana mereka amat menyokong pengkarya-pengkarya film untuk lebih berkarya dengan lebih kreatif daripada awal. Mungkin juga kita punya ekosistem ni daripada awal, malah daripada sekolah mungkin patut diterapkan, bukan diterapkan tentang filem ataupun kreatif, tapi aspirasi dan juga apresiasi terhadap seni itu sendiri, bukan saja filem. Jadi seni itu sekali, sebab macam saya sendiri terlibat dari segi industri kreatif, grafik dan sebagainya. Ia dianggap macam sekadar industri kikisan. Maksud dia, dia tidak diangkat sebagaimana yang lain-lain. Mungkin kalau macam dari segi saya grafik lah, saya ambil contoh. Mungkin seni yang seni bina itu lebih diagungkan. Sama juga macam filem hanyalah mungkin bagi pembikin-pembikin ataupun pembikin undang-undang ini, filem itu hanya sekadar hiburan. Sedangkan filem ini kita boleh gunakan sebagai wacana negara untuk membangunkan rakyat dan juga masyarakat. Jadi sebolehnya macam mana cara kita nak jalan yang orang kata bukanlah jalan tu mungkin panjang lagi lah, tapi dalam masa terdekat ni tuan rasa bagaimana kita boleh improve untuk supaya pemain-pemain kreatif ni boleh berkarya dengan lebih orang kata bebas dan juga lebih kreatif lah. Satu, kita setuju bahawa perjalanan ini masih panjang lagi dan dia tidak ada magic lah. Dia kata hari ini pak terus terjadi, tak ada. Dia mungkin usaha yang sangat kecil, kita kena mula usaha kecil, dan saya anggap usaha yang dilaksanakan macam ni pun satu usaha yang sepatutnya memberi makna yang sangat besar, walaupun dalam suasana yang sangat kecil ini, tapi ia memberi makna yang besar untuk tempoh yang masa panjang. So mungkin bukan pada pasal, mungkin bukan pada zaman Dr. Zainal lagi, so mungkin kepada zaman adik-adik nanti, bahawa dia melihat kesan, oh ini sebenarnya yang dicakapkan hari itu. So, tapi apa sahaja yang kita laksanakan sekarang, kita kena mudahkan juga. Kita tak boleh berhenti, dia tak boleh, kena teruskan. Dan kadang-kadang kita kena belajar balik semula. Perjalanan panjang kita tu mungkin sebuah kesilapan ni. Kan? Dalam masa terdekat ni, sepanjang saya berada di Finas, ada beberapa benda yang saya tengok melihat kemajuan yang sangat sangat luar biasa. Kawan-kawan kita yang berbangsa India, apabila melaksanakan menerbitkan filem, mereka jauh lebih tersusun daripada dulu. Kita faham mereka dalam komuniti yang sangat sangat kecil dan sangat terpanjang. Apabila kalau mereka mohon dana daripada mereka, antara golongan yang akan memohon dana itu dalam nilai yang sangat kecil, sebab mereka kalau boleh nak buat dana itu hanya untuk cukup untuk mereka terbitkan sebuah filem. Mereka tak ada agenda untuk buat besar-besar, untuk berbelanja, dan sekadar cukup, dan mereka saling bantu di antara satu sama lain. Okay? Begitu juga dengan sahabat-sahabat kita, pemimpin, producer, whatever, daripada yang sebangsa Cina. Mereka pun ada kebolehan itu. Dan
memang yang kita rasa, eh kenapa benda ni boleh terjadi? Sangat kan? Tidak pada, maaf kalau saya cakap kepada kawan-kawan kita bangsa Melayu kan. Walaupun sebenarnya kita ada isu kat situ, sebab kita sebenarnya kalau lah kita nak menterjemah filem kita, citra kita itu, kita tak boleh ada sebuah filem India, kita tak boleh ada filem Cina, kita tak ada filem Melayu. Jadi kita ada sebuah filem yang yang menterjemah Malaysia. Tapi back balik pada tadi, bahawa usaha yang kecil-kecil ini telah dilaksanakan. Ya, tapi kita kena sambut itu. Dan orang yang lama, yang telah, saya kata tadi, yang telah melalui perjalanan panjang itu, harus kembali untuk untuk memahami, kena belajar balik. Kalaulah kata sesi pitching yang baru kita lalu bulan yang lalu di Dinas, daripada situ kita faham, saya faham secara peribadi, saya kata, oh, kita ada masalah. Kita ada masalah yang sangat besar. Producer tidak jelas tanggungjawab, penulis skrip, pengarah yang apabila present, okay, pengarah jalan ke sana, penulis skrip jalan ke sini. So kita pun jadi macam, oh, you nak sebuah dana untuk nak terbitkan sebuah filem, pada hari sesi pitching pun you masih tak jelas apa benda yang you nak laksanakan. Dan kita rasa dekat situ saya kata, okay, ini back balik kepada apa yang dipanggil sebagai murid usaha, bahawa pemain yang lama harus kembali memperakui bahawa mereka telah bersedia untuk belajar. Mereka kena sentiasa kan. Itu sebab saya kadang-kadang kalau saya hormat juga macam doktor saya kan, masih pada umur yang begitu kan, masih nak belajar. So dia kata, oh, dia kata dia masih nak belajar, dia tahu apa itu independen. So saya kata ini nilai yang wajar yang kita ada, dan kita kena bersedia untuk menerima perubahan, sebab jalan yang lama tidak akan membawa kejayaan yang berbeza. Kejayaan yang lama hanya akan dapat kejayaan yang itu. Kita perlukan jalan baru dan semua orang kena bersedia untuk terima. Dan kita dah pastinya kementerian dan negara khususnya perlukan satu agenda nasional, satu master plan yang sangat besar untuk mengubah ekosistem. Itu pasti. Dia tak boleh, saya semua orang kata kalau apa saja filem Finas tadi. Tak. Dia Finas pada saya hanya moderator memudahkan. Tetapi memudahkan. So saya kata bayangkan kalau kita boleh buat, katalah kita nak buat apa, tahun depan kita punya inspirasi kita nak ada sukses tentang bola, sukan sebagainya. So dia Finas hanya memudahkan cara. Okay, you nak buat sebuah filem yang berasaskan sukan, okay, KBS kena masuk. Okay, KBS kena masuk daripada awal. Dia bukan KBS datang apabila untuk launching dan semua KBS, oh kami sangat gembira kerana ada production yang nak buat tentang filem tentang bola. Tak, dia kena datang daripada awal. Betul. Kan, dia kena datang daripada awal. So kalaulah kata dah nak promosi, bahagian MITI dah masuk daripada awal dah. Daripada awal sebuah filem itu. So dia jadi, barulah dilihat bahawa agenda itu dikongsi sama. Kan, kalaulah kita nak buatkan walaupun semudah nak letak product placement, kita nak jual baju sekalipun kan, maksudnya dah daripada awal tu dah di plan dah kan, bukan daripada hujung pun nanti. So cukuplah benda yang kita rasa meraihkan majlis ni kan, waktu launching, oh waktu ni, oh kami gembira. Tak ada, kita kena bersusah payah daripada awal baru kita boleh dapat kredit bahawa ini hasil kerja kita bersama untuk sebuah apa filem yang kita panggil citra kita. Betul. So macam yang tuan cakap tadi, maksudnya kita pun di New South Independent Film Festival, kita menyeru supaya penaung-penaung di atas sana sediakan satu ekosistem yang lebih inklusif, supaya bukan saja mungkin agensi macam Finas dan yang lain-lain yang terlibat dengan seni, tapi yang bukan seni pun terlibat. Kalau kita tengok filem daripada India, ada dia bukan, kalau apa, dah banyak dia punya cerita, cerita berkenaan sukan, filem-filem apa, peperangan, banyaklah. Dia bukan saja, kalau dulu kita boleh nampaklah dia memang cerita romantik saja kan, hiburan, tapi lama kelamaan ciri-ciri dan niche yang berbeza tu dah keluar. Jadi maksudnya mereka belajar daripada awal sampai sekarang, mereka dah berubah. Jadi bukan macam kita mungkin kita masih memegang citra yang dululah. Maksud dia kita masih nak apa, okey, kita rasakan penonton kita masih tidak bijak. Jadi apa yang mereka nak kita bagi. Jadi kita bukanlah pembikin filem, kita cuma apa,
penyedia penyedia filem kalau saya boleh katakan, bukan pembikin tapi penyedia. Maksudnya macam tu tak masalah. Penonton nak apa kita bagi, kita masak. Jadi benda tu bagi kami memang tak, dia tak bagus untuk masakan datang sebab kita dah 2022. Jadi sampai bila kita nak masih stay tentang yang lama. So ini masa untuk kita berubah dan kami selama 3 tahun ni cuba untuk kata kita menanam benih daripada awal sebab perjuangan tu kata bahasa perjuangan belum selesai ya bahasa ni. Jadi perjuangan tu masih berterusan daripada dulu sampai sekarang. Jadi kalau dan macam kami mungkin selepas 10-20 tahun mungkin kami pun dah tak mampu nak menggalas perjuangan ni untuk adik-adik kita yang ada ni lah untuk meneruskan perjuangan ni kalau masih diperlukan sebab panjang lagi tu. Dan untuk kita nak, bukan saja untuk mencapai seperti industri filem Bollywood ataupun Busan, tapi mungkin kita nak sama macam di Indonesia pun mungkin masih jauh dia punya apa kualiti tu untuk kita mencapai industri itu. Jauh tapi tak mustahil. Ya betul. Kalau kita bermula daripada sekarang. Jadi itulah, memang kita nak bincang tentang cerita ni memang dia mungkin sampai ke pagi. Takkan habis. Jadi apa yang kami mampu katakan di sini ialah sama-samalah kita mendokong nilai filem kita dan beri yang terbaik supaya barulah kita boleh mencapai apa filem kita, citra kita. Dia bukan saja citra dari segi penampilan wajah saja, tapi ada rasa dan ada hati di situ supaya filem itu boleh dirasa bukan saja dilihat. So, terima kasih sekali lagi Tuan Yusufan. Boleh tanya soalan?